Hai murid-murid, selamat sejahtera semua. Dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1 kali ini, kita akan masuk di dalam tajuk yang baru, tema 4 keselamatan, unit 10, pastikan selamat dan tajuknya ialah Rumah Kita Selamat. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, murid dapat menulis perkataan secara imlak dengan ejaan yang betul. Bagi kriteria kejayaan, murid dapat menulis sekurang-kurangnya 4 perkataan secara imlak dengan ejaan yang betul. Baik murid-murid, sila buka buku teks Anda muka surat 62. Sila buka buku teks Anda muka surat 62. Kita akan membaca teks ini dahulu dan seterusnya kita akan baca ayat yang terdapat pada gambar. Mari kita baca teks yang bertajuk Rumah Kita Selamat. Apakah rumah murid-murid semua selamat? Mari kita perhatikan apakah yang dikatakan dengan rumah kita selamat. Baik, mari kita sama-sama baca teks ini. Jari telunjuk Anda sila tunjuk di buku ataupun pada skrin, telepon ataupun laptop. Pastikan Anda duduk dengan postur yang betul, dengan postur yang tegak dan pastikan mata Anda melihat pada teks yang akan kita baca. Sudah sedia semua? Baik, mari kita baca 1, 2, 3. Aiza dan keluarganya pergi bercuti di Pulau Sayak Kedah. Mereka bercuti di sana selama 3 hari. Sebelum bertolak, ayah dan ibu mereka mengambil langkah keselamatan. Oke, sekali lagi kita baca. 1, 2, 3. Aiza dan keluarganya pergi bercuti di Pulau Sayak Kedah. Mereka bercuti di sana selama 3 hari. Sebelum bertolak, ayah dan ibu mereka mengambil langkah keselamatan. Baiklah, jadi dalam cerita ini, Aiza dan keluarganya mahu bercuti di sebuah pulau, yaitu Pulau Sayak Kedah. Mereka bercuti di sana selama 3 hari. Jadi mereka bercuti di sana di Pulau Sayak Kedah selama 3 hari. Jadi kalau kita bercuti, bermaksudnya rumah yang kita tinggal akan menjadi kosong, tidak ada orang kan sebab semuanya berada di Pulau Sayak Kedah. Dan sebelum bertolak, maksudnya sebelum mereka pergi ke Pulau Sayak Kedah, ayah dan ibu mereka mengambil langkah keselamatan. Oke, mari kita lihat apakah langkah-langkah keselamatan yang dilakukan oleh ayah dan ibu sebelum mereka pergi ke Pulau Sayak. Kita lihat gambar yang pertama. Mari kita baca bersama ayat yang ada di bawah gambar ini. 1, 2, 3. Tutup tingkap dan pintu bilik. Sekali lagi, tutup tingkap dan pintu bilik. Jadi murid-murid, sebelum sekiranya contoh ya, sebab kita belajar daripada cerita ini rumah kita selamat. Bagaimana kita pastikan rumah kita selamat?
pertama sebelum kita bercuti ataupun kita pergi mana-mana. Contohnya pergi kedai kah, tidak ada orang di rumah. Pastikan kita menutup tingkap dan pintu bilik. Kenapa? Kalau kita biarkan pintu dan tingkap kita terbuka dan tidak ada orang di rumah, apa yang akan terjadi? Pencuri akan senang masuk di dalam ataupun ada binatang-binatang, contohnya burung, cengkerik akan masuk di dalam rumah kita ataupun binatang-binatang yang berbahaya seperti ular. Adakah itu selamat? Pasti tidak selamat. Jadi ingat, langkah pertama tutup tingkap dan pintu bilik supaya rumah kita berada dalam keadaan yang selamat sewaktu kita tidak ada di rumah. Kita lihat langkah kedua yang dilakukan oleh Ibu dan Bapak Aiza. Mari kita baca bersama. 1, 2, 3. Matikan Swiss elektrik. Sekali lagi kita baca. Matikan Swiss elektrik. Kenapa kita perlu matikan Swiss elektrik? Yang pertama, untuk menjimatkan elektrik, betul. Dan yang kedua, berapa lama tadi mereka akan bercuti? Selama 3 hari. Jadi kalau 3 hari kipas itu berpusing tanpa henti, kemudian lampu pun buka 24 jam. Oke, sekiranya ada sesuatu yang berlaku, contohnya lintar pintas, rumah kita akan terbakar. Jadi, langkah keselamatan yang dilakukan oleh Ibu dan Bapak Aiza ialah menutup Swiss elektrik. Jadi murid-murid pun pastikan sebelum Anda meninggalkan rumah Anda, pastikan Swiss dimatikan. Oke, tutup semua Swiss. Baik, mari kita lihat pula langkah yang ketiga. Mari kita baca bersama ayat yang ada di bawah. Tutup dan kunci pintu utama serta pintu pagar. Sekali lagi kita baca. Tutup dan kunci pintu utama serta pintu pagar. Jadi murid-murid bukan saja perlu tutup, tapi mereka juga kunci pintu utama serta pintu pagar. Kalau kita hanya tutup saja, tidak kunci, bermakna orang masih boleh masuk di rumah kita kalau kita tidak ada. Jadi langkah keselamatan yang boleh kita belajar sebelum kita meninggalkan rumah, pastikan kita tutup dan kunci pintu utama dan juga pintu pagar. Kalau ada pagar, kalau tidak ada pagar, tutup pintu utama. Oke, belakang pintu rumah. Kalau siapa ada belakang pintu rumah pun tutup, kunci. Oke, supaya orang tidak mudah masuk, terutamanya penjahatnya. Sekarang ini banyak sekarang nih orang jahat. Jadi kita kena berhati-hati sebab malang itu tidak berbau. Dan langkah terakhir, apakah yang dilakukan oleh ayah dan ibu Aiza? Mereka, mari kita baca 1, 2, 3. Beritahu jiran. Sekali lagi, beritahu jiran. Oke, murid-murid tahu apa itu jiran? Jiran ini merupakan orang yang tinggal bersebelahan dengan kita. Itu dinamakan sebagai jiran. Kenapa kena bagi tahu jiran, murid-murid? Supaya jiran Anda tahu bahwa Anda tidak berada di rumah selama 3 hari. Contoh, kalau ada saudara mara ataupun orang yang mencari kita, jiran kita boleh bagi tahu, oh mereka pergi bercuti. Ataupun kalau ada orang yang mau buka rumah, dia tahu bahwa itu bukanlah kita. Oke, tahu itu adalah mungkin penjahatan, boleh buat laporan polis ataupun membuat sesuatu supaya pencuri tidak masuk ke rumah kita. Oke, jadi itu adalah langkah keselamatan. Ada 4 langkah keselamatan yang diambil oleh ayah dan ibu Aiza
sebelum mereka pergi bercuti. Dan kita boleh juga mencontohi sikap mereka ini, yaitu mengambil langkah keselamatan sebelum kita pergi meninggalkan rumah kita. Yang itu pertama tadi, tutup tingkap dan pintu bilik. Kita lihat, tutup tingkap dan pintu bilik. Dan yang kedua, matikan suis elektrik. Ketiga, tutup dan kunci pintu pagar utama serta pintu pagar. Dan yang terakhir, beri tahu jiran. Ada 4 langkah keselamatan. Oke, kalau murid-murid perhatikan di dalam teks yang kita baca tadi, ada perkataan yang berwarna merah. Nampak? Oke, mari kita coba baca satu persatu daripada atas. Yang pertama, bercuti. Bercuti. Yang kedua, selamat. Selamat. Yang ketiga, tutup. Tutup. Yang keempat, Swiss. Swiss. Yang kelima, jiran. Jiran. Dan yang terakhir, yang keenam, kunci. Kunci. Jadi ada 6 perkataan berwarna merah. Apa yang akan kita buat dengan 6 perkataan ini? Kita lihat di bawah sekali. Aktiviti yang akan kita buat pada hari ini yaitu menulis perkataan secara imlak dengan ejaan yang betul. Menulis perkataan, ada 6 perkataan ini, secara imlak dengan ejaan yang betul. Apa yang dikatakan imlak? Oke. Cikgu akan sebut, kamu akan tulis tanpa melihat buku. Oke, tanpa melihat buku. Dengan ejaan yang betul. Ejaan mesti betul. Contoh kalau bercuti, ejaannya adalah BER, CUCTIT, bercuti. Itu maksudnya ejaan yang betul. Jadi sebelum kita buat aktiviti ini, mari kita eja dan coba hafal ejaan ini dengan betul. Oke, kita pergi kepada perkataan yang pertama dulu. Semua mesti tumpukan perhatiannya. Coba hafal, ingat ejaan ini. Karena selepas ini, kita akan membuat aktiviti menulis perkataan secara imlak. Baik, yang pertama, mari kita eja BER, CUCTIT, bercuti. Oke, bercuti. Coba eja di dalam hati dan hafal. Oke, simpan di dalam otak Anda. Oke, perkataan pertama bercuti. Dan yang kedua adalah selamat. Mari kita eja selamat. S-I-S-L-E-L-A-M-E-T-I-M-A-T. Selamat. Oke, dapat? Eja dan coba hafal ejaan selamat dengan betul. Simpan di dalam hati. Oke. Perkataan yang ketiga. Tutup. Kita eja sama-sama. Tiutu, tiupitup, tutup. Sila eja, ingat, dan simpan di dalam hati. Kita pergi. Perkataan yang keempat. Swiss. Swiss. Oke, kita eja bersama. S-U-I-S. Swiss. Oke. S-U-I-S. Swiss. Ingat ejaan Swiss? Hafal dan simpan di dalam otak Anda. Oke, 4. Sekarang kita pergi perkataan yang kelima. Jiran. Jiran. J-I-G-R-A-N. Ran. Jiran.
J-I-G-R-A-N, ran, jiran. Oke, coba hafal dan simpan di dalam otak Anda. Oke, sudah dapat? Ada sudah 5 perkataan di dalam otak Anda, boleh sudah hafal perkataan ini? Ya, dan yang terakhir. Kunci. Kunci. K-U-N, kun, C-I-C. Kunci. K-U-N, kun, C-I-C. Kunci. Hafal, ingat, simpan di dalam otak. Oke. Adakah ke-6 perkataan ini Anda sudah hafal? Baik, sebelum kita buat aktiviti, sekali lagi kita lihat perkataan dan juga ejaan ini. Bercuti. Selamat. Tutup. Swiss. Jiran. Kunci. Oke, sudah hafal buat kali terakhir? Oke, kalau sudah sekarang sila tutup buku Anda. Tutup buku teks, jangan tanda-tanda ya, jangan apa nama dia? Jangan pergi intai-intai ya. Oke, tutup betul-betul, letak di sebelah. Sekarang keluarkan buku latihan Anda. Buku latihan Anda keluarkan. Oke, buka muka surat Anda yang seterusnya. Oke, sambung ya. Jangan pergi sambung di belakang buku teks. Sambung yang seterusnya tempat kosong yang sudah Anda buat. Oke, tulis tajuk kita pada hari ini, yaitu Rumah Kita Selamat. Dan tuliskan tarikh. Tulis tajuk dan tuliskan tarikh pelajaran kita pada hari ini. Kalau sudah dan seterusnya, tuliskan nomor 1, 2, 3, 4, 5, 6 secara melangkah ya, bagi ruang. 1 langkah, 2 langkah, 3 langkah, 4 langkah, 5 langkah, 6. Oke, sebab ada 6 perkataan yang akan kita tulis pada hari ini. Oke, sudah tulis semua? Sudah tulis tajuk, sudah tulis tarikh dan nomor? Oke, siap sedia semua? Yang pertama, perkataan yang pertama, eja ataupun tulis perkataan tutup. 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 Perkataan yang kedua, bercuti. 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 Oke, perkataan yang ketiga, Swiss. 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 Yang ketiga ya, Swiss. Tulis di tempat yang kosong. Oke, yang keempat, jiran. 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 Oke. Yang kelima, perkataan yang kelima, kunci. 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 Perkataan yang keenam dan yang terakhir, selamat. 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 Selamat.
Oke, cikgu ulang sekali lagi ya daripada perkataan 1 hingga yang ke-6. Anda dengar semula dan tengok ejaan Anda betul ataupun tidak. Yang pertama, tutup. Tutup. Yang kedua, bercuti. Bercuti. Yang ketiga, Swiss. Swiss. Yang keempat, jiran. Jiran. Yang kelima, kunci. Kunci. Yang keenam, selamat. Selamat. Oke, jadi sekarang ini kita mau lihat sama ada Anda dapat mengeja dengan betul ataupun tidak. Jadi kalau betul, murid-murid boleh gunakan pensel ataupun pen ataupun pensel warna. Oke, kalau ejaan Anda betul, tandakan betul. Kalau salah, tandakan salah. Oke, jadi di sini cikgu perlukan kejujuran semua ya. Cikgu percaya murid-murid cikgu semuanya jujur kan? Jadi cikgu mau kamu tanda ikut ejaan yang Anda buat. Adakah betul ataupun salah? Kalau ada salah, tulis saja salah. Cikgu tidak marah. Oke, jadi ini dapat menguji sama Anda dapat menulis secara imlak dengan ejaan yang betul ataupun tidak. Oke, dan cikgu berharap kamu dapat marka sekurang-kurangnya 4 daripada 6 ejaan yang akan kita, perkataan yang kita telah pelajari tadi ya. Sekurang-kurang kamu mesti dapat eja 4. Kalau tidak dapat eja 4, nanti coba ulang lagi semula activity ini. Ataupun minta tolong daripada ibu bapa Anda untuk mengimlak. Oke? Nah, ibu bapa Anda imlak, kemudian Anda tulis. Kalau tidak, Anda boleh ulang video ini semula untuk membuat activity ini ya. Oke, mari kita lihat perkataan yang pertama. Tutup. Adakah ejaan Anda seperti ini? Betul? Kalau seperti ini, tanda betul. Kalau tidak, tanda X. Oke, tanda salah. Yang kedua, bercuti. Oke, bercuti betul? Tandakan betul, kalau tidak tanda X. Dan yang ketiga, Swiss. Yang keempat, jiran. Yang kelima, kunci. Dan yang keenam, selamat. Oke, berapa jumlah yang betul? Anda tulis. Oke, nanti hantarkan kepada cikgu. Cikgu akan semak ya. Jangan ubah, jangan padam ya. Tak boleh. Jangan ubah ya, jangan ubah kamu punya ejaan. Tapi Anda boleh buat semula sekiranya perkataan Anda kebanyakannya salah. Oke? Kalau contohnya ada satu saja yang betul, Anda buat semula activity ini. Oke? Ulang semula, baca semula, ejak semula perkataan itu dan buat semula activity ini. Boleh murid-murid? Dan sebagai tugasan terakhir Anda pada hari ini, sebelum kita mengakhiri pelajaran kita, cikgu mau kamu tulis perkataan ini di dalam buku tulis. Jadi, buka halaman buku latihan Anda seterusnya. Seperti tadi, tulis tajuk dan juga tarikh pada hari ini. Oke. Dan juga nomor seperti tadi, 1 sehingga 6. Oke, macam mana tulis? Cikgu mau kamu tulis perkataan mengikut gilirannya lah. 1 per 1 hingga 6. Tulis perkataan contoh tutup. Dan cikgu mau kamu tulis sebanyak 4 kali di sebelah. Seperti ini. Nah, tulis sebanyak 4 kali dan pastikan Anda letakkan jarak. Letakkan jarak sebelum Anda tulis pada perkataan yang lain. Oke, dan yang kedua sama juga tulis kemudian salin semula sebanyak 4 kali. Swiss, jiran, kunci, dan juga selamat. Oke, kalau Anda lihat selamat ini cuma ada berapa? 3.
Maksudnya tidak cukup kan di ujung ini. Jadi kalau tidak cukup, Anda boleh sambung tulis di bawah. Oke, sambung tulis di bawah. Oke, ini adalah tugasan Anda. Jangan lupa hantarkan kepada cikgu. Baiklah, cikgu berharap Anda semua dapat menulis perkataan secara imlak dengan ejaan yang betul dalam pelajaran yang kita belajar pada hari ini. Dan jangan lupa bagaimana kita memastikan rumah kita selamat, ambil 4 langkah yang kita telah pelajari daripada ibu dan ayah Aiza, yaitu pertama tutup tingkap dan pintu, matikan switch, tutup dan kunci pintu utama serta pintu pagar, dan yang terakhir beritahu jiran. Itu adalah langkah-langkah keselamatan supaya rumah kita selamat apabila kita tidak berada di dalam rumah. Baiklah, itu saja pembelajaran kita pada kali ini. Jumpa Anda lagi dalam pelajaran yang akan datang. Sekian, terima kasih.